Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau malik Dan adalah hal manusia itu tiga bagi hidup. Hal manusia itu ialah tiga bagi. Ahwalul insan pertama yang berjabat atas aman satu. Dan alamatnya kurang harapnya kepada Allah Ta'ala Terkala tiada hasil yang dimaksudkan yang kedua Berjabat Apa makna berjabat? Bersandar Ini bahasa lama eh? Berjabat Bukan pejabat ni eh? Berjabat mana iktimat Sebab dalam Bahasan pertama kini sini apa? Al-iktimat Min alamatil iktimat di alal amal Nuksanur raja indal ujudi zalal Setengah daripada hamba tu Dia beriktimat bersandar pada amal Maknanya salah Dari perjalanan rohani Perjalanan makrifat Salah Bagi kita berpegang pada amal kita berpegang hanya kepada Allah Ta'ala Ya, nampak benda tu semua minallah Jadi kalau kita pegang pada amal Ya, maka itu satu kesilapan Menjadikan dia terhijab Ya, itu dia Lepas itu dalam syarah dia kata Inna syaddan nasi hijaban inda al-ulama wal ummat, wal-zuhad Kita baca ini pun terkedu lutut Orang yang masih jauh terhijab dengan Allah Ta'ala ni Ulama' Yang kedua Ubat ahli ibadat Kuat ibadat Malam dia siang lagi puasa Malam zikir Putul tadi tasbih <laughs> Ya yeah. Wazuhad Dan orang yang ada sifat zuhud Masih lagi terhidap Sebab Ni Iktimat Alal amal Dia memandang pada amal ni Ya yeah. Kita disuruh Beramal Tapi pandang dia Kul bifadlillah Katakan semua ni kurnia dari Tuhan Bukan hak kita Ha, maka oleh kerana itu, kita jangan rasa dia pandai, dia alim, dia hebat, dia banyak ibadat. Itu dipanggil hijab. Yang dia panggil ru'yatun nafas. Memandang akan diri dia paul. Mereka kena fanakkan, lenyapkan. Benda itu adalah minallah billah ilallah. Dari Allah, dengan Allah, kepada Allah. Habis. Boleh tamat. Gitu. Ya. Ini kena dibincang panjang. Ini. Lepas itu satu hadis yang Nabi sebut La yadukun al-jannah bi'amalikum Qal Wala anta ya Rasulullah Qal wala ana illa ayya taramman Dan illa birahmati Dalam hadis sahih Nabi kata Tak masuk kamu syurga dengan amal kamu Ya Lalu sahabat tanya Rasulullah macam tu juga ke Rasulullah kata wala ana Walaupun aku Illa ayya taramman Dan illa birahmati Melainkan menyelubungi aku oleh rahmat Tuhan Pertama Jangan tersilap faham Dah masuk syurga ngamal amal Tak payahlah beramal Apa ah, kan Ha, batak beramal confirm. Tu confirm. Terjun tadi. Ya, ha, mana? Ke tempat dia. Masuk di sini masuk syurga dengan rahmat Tuhan bukan dengan amalan dia. Sebab satu kisah Bani Israel dia beribadat di pulau tu ni. Mana dia uzlam masih di mata tak tengok maksiat telinga tak tengok maksiat ibadat 70 tahun solid hebat. Bila Tuhan tanya nak masuk syurga hamba-ku dengan amal kau ke atau dengan rahmatku? kata dengan amal saya dia tu 70 tahun kan umur kita pun sampai 70 <laughs> ya, dengan ibadat cukup hebat dia kata dengan amal baik tuan kata kalau begitu timbang dengan nikmat mata yang aku beri pada kamu sebelah nikmat mata timbang habis kan nikmat mata sebelah dia timbang dengan ibadat 70 tahun habis habis tu <laughs> ni belum dua belah lagi belum telinga lagi ya dan nikmat lain ha, tu maknanya apa Jangan kita beriktimat pada amal Amal disuruh buat Kemudian pandang dia Sadirun minallah Datang dari Tuhan Bukan dari kita Ya Itu jalan selamat Bila kita pandang begini Maka selamat kita daripada penyakit dalam Ria Ujub Semua Mana kita tak wani Sebab apa itu bukan hak kita Itu semua daripada Allah Ta'ala Ya Habis Jadi dengan Jadi masuk syurga dengan rahmat Penarik rahmat apa? Amal Itu ha, juga ikut tu pula Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin Sungguhnya rahmat Allah Ta'ala Memihak kepada orang yang melakukan amal salih Jadi bila dia beramal salih Maka dia dapat rahmat Allah Dan Dengan rahmat Tuhan izinkan dia ke syurga Ya itu maksudnya Sebab syarat besar dalam perjalanan ruhani Suluk ila Allah Ila membahas masalah al itiman Penyandaran Kalbi kita bersandar ke mana? Kalau bersandar kepada Allah Ta'ala selamat Kalau bersandar lain daripada dia habis Jem ya dia akan terhijab. Batu ulama dikata tadi paling banyak lagi hijab ulama sebab apa? Sebab roh ya tenapas di memandang diri dia. Ya, dia rasa dia dapat ilmu dengan pandai dia, dengan usaha dia, dengan eh, kesungguhan dia. Dia lupa itu kurnia Tuhan. Habis Paul. Dia beramal pura. hebat dia beramal. Buat dia nampak amal tu dari dia. Dia tak nampak hidayah Tuhan, inayah Tuhan, riayah Tuhan dia tak nampak. Mahjub habis. Out. Ya, sehingga orang yang zuhud, sifat zuhud tu dirasa ahwal zuhud ni hebat ni Allah dia, dia hebat. Habis, pom. Dia kena matikan semua dan matikan pandangan tu dengan mana ini haza min fadli Itu semua kurnia daripada Allah Taala. Baulah insan tu akan makin rapat dengan Tuhan dalam amalan dia. Ya. Maka terjauh dalam amal ini satu dia panggil benda yang suka nak dikesan. Dalam amal dia terjauh. Dalam maksiat dia terjauh senang dia minum arak, dia berjudi, dia pun tahu dia silap. Tapi dalam amal dia tersangkut ini bahaya ni. Sebab itu kata man lam yataghalghal bi hadhil ulum mata musiran alal kabair wa huwa la ya'lam. Barang siapa yang tidak menditiri perjalanan roh, perjalanan rohani kita, kalbi kita untuk dibersihkan, maka dia akan mati dalam keadaan dosa yang besar-besar. Wa huwa la ya'lam padan dia tak pernah, dia tak perasan. Itu kata Syekh Abu Tayyib. Sebab kata ialah kata apa? Seorang ulama yang besar lagi Syekh jadi makna apa di sini Ah, ha, yang pertama dia kata berjabat atas amal ya alamat dia apa kurang harap kepada Allah tetekala tiada hasil yang dimaksud dia nak buat amal tiba sangkut dia nak elak diri pada maksiat tiba sangkut ha. macam mana nak buat ijazah dan yang sebenarnya macam mana bila kita buat amalan pandang ini kurnia dari ah. Allah. Bukan pandai tak ada apa begitu pun kurnia dia. Bila tersangkut ya mana kita pandang tadi apa limpah kurnia fadlillah. Kalau kita tersangkut terkena maksiat dan mungkin kita bukan nabi. Guru besar macam mana, wali besar macam mana pun dia tak sunyi daripada tersilap. Yang tak tersilap dikawal rapi yang memegang amanah wahyu Allah ila rasul. Sebab dia bawa benda besar ni mandat otoriti diberi ni wa ma ataakum rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fanta apa saja yang dibawa rasul kamu kena terima pakai oleh kerana mandat ini diberi oleh Taala maka tuan kawar rapi ismah dipanggil dia maksum ya atau rasul dia maksum ada pun selain rasul bawa sikit dia duduk makamil mahfuz Ya, yeah. itu kalangan sahabat. Yang Nabi kata ashabi kun yai muqtaraitum ihtadaitum. Sahabatku seperti bintang di langit. Yang mana kamu ikut kamu dapat petunjuk Allah Mana sahabat dia duduk bawah daripada maksud mahfuz. Mana mahfuz ni dia kena dosa tapi macam tak kena. Apa maksud dia? Dia cepat cuci. atau maksud dia. Satu orang sahabat dia datang berjumpa rasalah, biar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah binasa dah hamba hari ni. Rasulullah kata apa kau buat? Sekian sekian sekian. Rasulullah kata dah semayam berjemaah. Sudah dah dosa kamu telah diampunkan. Bermakna dosa bilam pun semacam jemaah tu dosa ke kecil tapi sikap dia dia kena sikit dia punya takut dia bergegas Nabi ya Rasulullah ha gitu maknanya. Ya, itu dia antara apa? Orang bermakam mahfuz. Ha. Jadi kemudian bawah lagi ada makam awam. Ada makam yang lalai banyak dia tersilap ya. Ha, sebab ulama pun dia tak sunyi daripada. Jangan kita kata kita nak cari guru yang tak ada dosa. Tuang gila. Ya, Tok Guru saya buat silap saya nak belajar orang ni ya. Jumpa -tuh -tuh. Tok Guru, Tok Guru ni ada buat silap saya nak belajar. Carilah bagi amat tak jumpa itu. <laughs> Mana ada guru manusia lain rasul yang tak berdosa. Ya, cuma mereka itu bukan tetap terkena lain. Kalau amalan tetap istiqamah dosa tu bahaya. Jadi terkena, di kawan-kawan terkena. Jadi adab kita dengan bila terkena apa? Pandang akan kahrillah. Ya, kena dosa kita pandang Tuhan mentajalikan nama dia Al-Qahar. Dia tajalikan kena, confirm kena ya. ya. Hakikat bila kita kena kesilapan, terkena dosa kecil atau sebagainya, hakikat dia terus pandang ini Allah menzahirkan nama dia Al-Qahar. Dia kata kena, kau lebay ke, kau tok kau wali kena. Tapi syariat pula menuntut kita cepat bertaubat. Kena je dosa terus istighfar dan taubat. Tunggu lambat berdosa jalankan. Dosa jangan di, disimpan. Ya. Mana kena dosa cepat taubat. Lambat taubat dosa tu jalan. Eh, syariat menuntut kita pantas beristighfar dan taubat. Hakikat pandang itu tajalli al-qahar. Nama dia. Yang kedudukan dia tak lagi. Bagaimana dalam dosa pun dia boleh paut balik. Bagaimana dia tukar giah daripada melihat rendahnya. Tapi masuk balik lain dia. Dia telah pandang nama Allah Ta'ala Al-Kahar. Dia mentajalikan nama dia Al-Kahar. Maka kita akan tunduk kepada dia dan kembali balik. Itu adab. Kalau dia tak faham jalan ni, dia kena dosa, dia termenung. Sebab orang pandang dia hebat. Wah, dia ni orang salih. Bila kena dia dosa, orang pun tahu dia pun jam. Lala kita pusing je lah. Itu kan. Alang-alang orang dah cok aku tak baik. Jadi ya, jahat je lah habis. Itu syaitan main dia. Eh? cara dia maknanya bila nampak ibadat pandang kurnia Tuhan bila terkena maksiat pandang dia juga dia mentajadikan nama dia dan syariat menuntut kita pantas bertau dan ditawarkan atai bin azam kama la zambalah orang yang bertaubat dari dosa seolah-olah dia tak ada dosa kayau mawalan ummu macam dilahirkan di perut ibu atau di antara tawaran daripada Allah Subhanahu wa taala itu yang pertama ya yang kedua yang berjabat atas anugerah dia buat ibadat dia pandang ini semua kurnia dari Tuhan ha, tu. dan alamat dia apa rojok dia kepada Allah kesukaan dalam mana dapat nikmat dia rojok kepada Tuhan ini semua kurnia dan dalam kesakitan mana dalam dia dapat nikmat atau dalam bala terkala suka ya dengan mengatakan apa alhamdulillah dan syukur sebab tu bila kita zikir lepas mayam kan alhamdulillah alhamdulillah ujung ni apa tuan Alhamdulillahi ala kulli Kulli halin Bukan ba' Bukan setengah Kul semua Maknanya Semua kita syukur kepada Allah Kita dapat nikmat syukur Kena bala pun syukur Boleh Ya yeah. bil balayat tahakkukum bir ridha ada sufi kan Makam ridha ni at bil balayat Dia boleh bernikmat dengan bala itu dipanggil takhid dalam makam riba. Sebab para-para arif billah bila dia kena bala, demam, sakit apa keluar daripada mulut dia? Alhamdulillah albasani libasan auliya. Segala puji bagimu ya Allah, engkau sarungkan aku pakaian kekasihmu. Ha. Padahal hadis Nabi kata inna asad dan nasib ala anil anbiya' sumal amsal wal amsal. Orang yang paling kuat diuji cuba oleh Allah Ta'ala di kalangan para nabi-nabi. nak -nabi. ikut akal yang kita sempit Rasul pilihan paling mulia Kalau tak kena dia tak jadi alam semua Patutnya letak mana Lahir kat Europe ke California ke kan Ataupun di Kashmir ke tempat mana Atau letak Rasul kekasih di tengah padang pasir ke bentang Kekasih je letak tu tengah, -tengah padang ada banyak hikmat dia. Di antara menunjukkan Anak dunia adalah hakimah dunia itu tak ada harga di situ. Kan? Atau lah, nak beri kekasih dia benda yang mahal. Pun. Hidup yang sebenar. La la'ish illa al'ashr akhirah Tidak hidup sebenarnya melainkan hidup di sana. Terus simpan di sana. Satu. Jadi dengan bala tadi apa? Terangkat martabat. Kalau rasul terangkat, kalau kita menghapuskan dosa. Bila kena bala dosa dia pun dia pun. Kita diminta doa kan. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, ya Allah minna nas as'aluka aku minta keridaan-Mu dan syurga-Mu. Okey, doa dia makbul. Tuan terima. Dan dia akan dimasuk ke syurga Tiba-tiba dia ni nak mati sebulan lagi Dosa dia tiga kali dunia punya banyak <laughs> Macam mana nak masuk? Ya, tak boleh masuk La yadukul jannah illa nazif Tak boleh masuk syurga melainkan bersih Maka tuan cuci lah dia Dia demam seminggu sebulan dia akan demam Dia demam dia sakit tu pun apa kau dosa dia Satu hari demam Pahala dia setahun Ibadat Dua hari, dua tahun Tiga hari, demam Tujuh puluh tahun pada dia buat ni Pahala ibadat 70 tahun Demam 3 hari dan Allah Ta'ala kurniakan Masya Allah Besarnya rahmat Allah Ta'ala ha, Itu maknanya Jadi kalau dia kena demam sampai sebulan tu Masya Allah Kami Besar lagi tu Dosa dia habis tuan-tuan apa-apa tuan -tuan, pun Elok dia bersih dosa dia Malaikan Allah pun sampai Pap. Ambil ha, dia tempat dia Itu hikmat Allah Ta'ala jadikan ya? Sebab tu Satu orang sahabat Tuan Guru saya cerita Dia pernah ceraikan isteri Dia ceraikan isteri Sebab apa? Pelik dia kata kau ni tak ada kebajikan dengan aku. Sepanjang duduk dengan aku kau ni tak pernah kena sakit. Kau baliklah mau kau. Terbalik pula tuan. Kita pula sibuk-sibuk hospital lagi klinik. <laughs> dia kerja kerja klinik dia cerita pening kepala dia kan. Ha? Sedangkan sahabat tadi isteri tak pernah sakit dia kata tak boleh kau tak ada kebajikan. Masya-Allah. Sebab dia menilik bukan tilikan nafs. Dia tilik dengan tilikan basirah. Ya. Mana orang yang ada muamalah dengan Tuhan ialah orang sedang diuji. Maka Nabi dihi sirban ista Ya bila orang tu lagi dekat dengan Tuhan, lagi Tuhan rugi dia. Jadi orang yang kena ujian tadi dia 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 rasa betul dia sedang disarungkan pakaian kekasih Allah Taala. Ya, ini pandangan ahli makrifah. Ya, bukan pandangan ahli nafsu bukan benda ni. walhasil tadi. tuan dikenal Tuhan setiap saat dia. Ya badan mata nak datang kata mata ataka ashadaka birrah wa mata manaat ashadaka kahra bahwa bi kulli zalika muta'arifun ilai yang mata nak datang dia sebut apa bila mana Tuhan beri kamu nikmat apa rahsia dia sebenarnya ashadaka birrah wa mata manaat ashadaka kahra bahwa bi kulli zalika muta'arifun ilai bila Tuhan beri kita nikmat sebenarnya apa dia menayangkan kepada kita nama dia al -Dir ya albir mana yang maha memberi ihsan kasih sayang bermakna jangan kita makan minum dan guna nikmat Tuhan melainkan kita pandang ini albir nama dia pengasih penyayang batu hikmat kita tu bismillah kullu amrin zibalin la yudab fi bismillah bahwa apa jadi apa kerja tak mula bismillah dia terpotong berkat itu rahsia dia bukan sekadar apa dia rahsia kontak rohani kita dengan ismullah min imlan asma ya Wa mata mana'at Dan bila dia blok Orang sihat Kita sakit Orang kaya Kita sebaliknya Sebenarnya apa tu Ashadaka Dia menayangkan nama dia Al-Kahar Ya Jadi dalam dua keadaan Ya Pi muta'arifun ilaik Mana Tuhan memperkenalkan kita dalam dua keadaan Sama ada dalam Dalam sufi dipanggil dua dia kan ya, apa Ya Pertama dipanggil apa Mahkamah Bundan dia bagi ikhfa'an, dia bagi itu Dia panggil apa tu? Ha, kalau yang pertama, eh yang apa Tajali sifat apa? Jalan Jamal Jamal sifat apa? Pemberi nekmat, kasih sayang Semua masuk dalam Jamalullah Kalau dia bala, dia punya azab Itu masuk dalam jalan Di ulama' sufi dia letakkan dua kategori Jalan wal jamal Bila dia tajalikan jamal Dia kita limpahan nekmat berbagai-bagai jadi kita kena pandang itu jamalullah. Jangan hati terkait dengan nikmat. La yatimul na'im illa biru'yatil mun'im. Tidak sempurna nikmat melainkan kalbi dia memandang pemberi nikmat. Baru sempurna. Ya. Musim badurian sahabat kita hantau satu bonet dia. Dia apa? Dia angkat letak. Dia angkat letak. Siang musangking. <laughs> Nak beli angkat. Tengok agama letak balik. <laughs> Ya, yeah. dia hantar sebonet tu oh, banyak harga. Kita pun buka makan Puah-puah-puah makan. Tuan dia pun tak ajak naik. Wah, oh, tuan dia kata lain macam. <laughs> ini dia panggil awalan wa akhiran. Ni awal la ini akhir yang kau harap kau. <laughs> ya, yeah. orang orang buat dia letak sana tuan dia tu nak naik rumah kan. Nak balikkan salam Bubur dah sikit kan. <laughs> nak bagi 100 segala apa dah banyak buah dia bagi tu. Ni dah tuan dia naik ke pedal lengan. Oh, kacau dia ni. Ya. Yeah. Ada satu saya dengar satu ceramah ya dalam YouTube sedap kan dia buat misal cuba kita banding dia kata. ya kita buka akaun kita tengok ada orang sumbat duit seribu bulan depan seribu lagi lima bulan seribu tak langsung kita tak tanya siapa beri ni tak dia ambil penjolok buka jolok eh ni orang apa <laughs> itu baru lima ribu Tuhan beri kita kata. ya tak terhingga nikmat tapi tak perasan dia almunim al-munim ada salah kita kena kenal al-munim pemberi nikmat tu ya la yatimun naim illa bi munim tidak sempurna nikmat melainkan dikenal siapa pemberi nikmat huwa Allah taala ar-razzaq al-munim tu sama nama dia ya itu maksud ini jadi dikenalkan kita dalam dua keadaan Ya, insan yang sempurna makrifat dengan Tuhan, dikenal Tuhan bila Tuhan beri dan dikenal Tuhan bila Tuhan tarik. Jadi dia duduk dalam sentiasa pengenalan dia dengan ah, Allah. Dan benda ni bila nak kenal, nak nampak, dia kena terang. Benda dalam gelap, kalau tengok tengok, dia terang. Habis benda yang nak menyuruh kalau kita apa? Azik. Zikir. Azikru dahu nurun. Zikir punya nur. Lepas kita lazim zikir, dia mudah terpandang. mudah nampak benda tu. Ya, kalau dia tak dizikir, dia zirma gelap. Bila gelap macam mana? Nak nampak kebesaran, keagungan Allah Ta'ala. Tasaruf Tuhan ni tak nampak. Tiap-tiap keadaan. Ni. Habis. Dan yang ketiga berjabat atas bagian yang dahulu Ya Yang tadi dia syukur Terkala duka cita Dia berlindung Minta tolong dengan Tuhan Nak dapat dia syukur Bila balik, dia minta berlindung Ha tu satu Yang ketiga ni Ini lagi tinggi ni. Dia berpegang bersandar bahagian yang telah dulu Apa yang berlaku semua dia pandang Maafil azab Dah siap azab ni lah Masha Allah kan wa ma'alam ya Itu dalam Sidi Ahmad Ibn Idris Dalam kitab Ahzab dia Dia suruh banyak baca itu Itu hadis Nabi tu ya. Masha Allah kan Apa yang Tuhan kendaki itu saja berlaku Wa ma'alam ya Apa yang tidak dikendaki takkan berlaku Mana semua itu menunjukkan masyiah Taksis iradat Allah Ta'ala Semua Ya, jadi kita dengan Tuhan tak lepas dengan sudut tu mana kita dalam ni. Jadi maknanya dia pandang apa benda dahulu dah siap. Alamat ya tiada gundah Dia tak ada keluh kesah kerana ketiadaan sebab Maka tiada bertambah harapnya kerana sesuatu Dan tiada kurang harapnya kerana ya kerana sesuatu Jadi jiwa di selama ni tadi mungkin Ini nafsu ni yang telah dijemput ke syurga oleh Al-Tara Ya ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah pada dukhuli fi ibadi wa jannati mana nafsu yang tenang dia tidak tergoda dengan unsur lahiliya, unsur alamil mulki. Mana an, nafsu dia, roh dia sudah naik menjangkau alamil malakut, alamil jabar. Itu dalam istilah subhi ini. Mana jasad dia di sini, rohani muta'alak di atas. Sebab apa? Asyik dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Tuhan kurniakan dia kedudukan yang sedemikian, dia tinggi. Ni. Dan, dan alamannya tiada keluh kesah. Siapa insan yang tidak ada keluh kesah, tidak ada serabut, tidak ada pening, ya tidak ada takut. Cuba dia. Eh, aulia illah. Cari jalan aulia. Kalau kita cari nak hidup tak ada sengsara, tak ada duka cita, tak ada tension, bearing, boring, tak ada, tak ada. ikut jalan aulia. Firman Allah Taala ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah para waliullah tidak ada sebarang takut bagi dia. Dan tidak ada sebarang duka cita, hazan, pening tak ada tadi. Sebab apa? Sebab dia sudah masuk jannatul muajjalah. Dia ada dua syurga kan dalam Quran sebut. Ya. Waliman khafa maqama rabbih jannatan disediakan bagi orang yang gerun akan kebesaran Tuhannya dua syurga akhirat maklum di dunia satu ini apa dunia jannatul ma'rifah ya ma'rifah yang khasah itu dipanggil jannatul ma'ajarah siapa masuk dalam syurga syurga tidak ada benda yang merisaukan tidak ada benda yang mensarukan kalau ada risau tu bukan syurga nama dia syurga nekmat dan nekmat dia makin naik bukan turun itu keadaan syurga sama ada syurga di sana atau syurga di sini ya jannatul ma'rifah ha. maka siapa masuk maka tu sebab hati dia tak ada takut tak ada unsing tak ada apa-apa para awliya kocik dia kosong mulut dia alhamdulillah kita pula pokok kita ketat pening kepala <laughs> Sebab tak kenal Tuhan ya, lagi banyak dia nak banyak lagi banyak dia nak banyak akhirnya pum hidung dia bertembung dengan liang lahat <laughs> alhaakum mutakatsir hatta zurtumul maqabir melalaikan kamu li ataqassu bermaksud bila dijolop nafsu dia nak banyak nak banyak yang ada tak dia makan nak banyak lagi confirm dia akan lalai ya hatta makabir tinggal di jarak kubur jadi elakkan perasaan yang sedemikian dipanggil atamuh ya semua akan dibincang di belakang nanti panjang lagi cerita jadi maknanya yang ni yang paling tinggi ni dia memulangkan balik memandang pada asal itu dipanggil jalan kembali tu ayat tadi Ya ayat Tuhan nafsun mata irji'i Kembalilah kamu Mana kembali pada siapa? Kembali pada dia Dalam keadaan nafsu dia tenang Sebab tu orang dalam makam ini Bagi dia sama je Hatta ya. yastawiyah indahu az-zahab wal hajar Al-mana wal ata wal ghina wal faqir Ya dia tengok batu dengan emas sama Boleh itu ya. Ni satu kilo emas Ni sekilo batu Tuan pilih lah Saya sama je Tapi tangan ambil emas Sekilo 80 ribu ni kan ha. Bermakna apa Pandangan kita tu Ada unsur nafsa ni Nafsu Bagi orang sudah bersih Dia dengan Tuhan Dia tengok emas adalah Khalkun min khala'ikillah Dia tengok batu pun Khalkun min khala'ikillah itu makhluk Tuhan Tempat tajani kebesaran Tuhan Dia tengok batu Dia nampak kebesaran Tuhan Dia tengok emas Dia nampak kebesaran Tuhan Dia tak nampak kelemas itu hati yang sudah suci Mutma'inna mana tetap Dia tak boleh tergoda Dan kalau kita nak ukur kita mutma'inna senang-senang dan dan Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan Sama tak? Ya, kalau tengah bulan Dia tinggal siling muka dia kedua tu tak sama gila masuk. Mana kalbi dia kat sini. Kalbi dia kat sini. Dengan dinar, ya, dengan wang RM. Ya, kalau kalbi dia dengan tuan-tuan salah. Ya, Tuhan letak di mana keadaan pun dia sentiasa dengan Tuhan. Ya, cuba tu diletakkan satu rahsia besar. Ala bi zikrillahi tatma'innul. Bila kan dengan zikrullah, hati tu akan tenang. Zikir dengan mana apa? Ingat, syuhud, muraqabah, musyahadah, mu'annasah. Banyak mana zikir umum. Ya. Kalau lagi kuat, tarikkan dia muraqabah lagi tinggi. Kalau musyahadah lagi tinggi. Lagi tenang jiwa dia. Tenang setenang-tenangnya. Jadi dalam dunia kita nak jauh, ketenangan dengan dia. Itulah nikmat yang paling besar. Wa itmamu na'im bin nazar ila wajil karim. Nikmat paling besar bila terbuka hijab kita dengan ah, Allah Ta'ala. Ta dia masuk lain marifat sehingga akhirnya sama bagi dia. Ya, kaya dengan miskin sama. Kita kawan orang kaya miskin sama dah. Arab-Arab sama. <laughs> Kalau tengok orang kaya lagi ni kan. Dia e, orang miskin orang tak pandang. Ya? Itu orang belum makrifat. Itu bukan makrifat. Itu berlipat. <laughs> ya, mana pandangan dia pandangan nafsu. Bukan pandangan makrifat. Ya. Bagi orang yang um, Dalam maksud lain makrifat Dia pandang semua sama Sebab apa? Semua yang dia pandang adalah mazhar Cermin untuk memandang azamah kebesaran Tuhan Kalau dipandang di ukur beza Itu pandangan nafsu Dan nafsu hijab Dinding ya. Ha. Dan satu lagi Dan kena satu Di kalau timbang haram dan raja, Dia takut nasai bersamaan Dalam tiap-tiap hal Dari persekitaran ahwal Tetapi adalah ia sentiasa suka Bahawa eh? Sebab sengaja-sengaja ulama' kata Kenapa kau menangis? Kau zikir menangis? Ha. Ya. Sebab Tuan Guru kita Tuan Guru dia Abdul Wahid Dia ada cerita tentang ini Ada ahli zikir dua di keadaan Dia zikir dia menangis satu lagi zikir dia senyum. Yang ni jangan jumpa. dia zikir dia senyum. Tunggu aja wahai dia menang Dia zikir dia senyum Allah, Allah senyum tak? Sebab apa? Dia tajallikan nama ni. Ya, sifat Allah Taala. Jadi panggil apa tadi? Ya. Jalal Jamal. Dia tajalli Jamal dia bergembira, bermesra, rohani dengan Tuhan. Dia pandang afal Tuhan, ihsan Tuhan masya-Allah di sana. Ya tu Tuhan buka. Tapi biasa kita menangis sebab kita pandang dosa kita. <laughs> kita pandang kita jauh, Ya Allah, aku banyak jauh, banyak dosa lagi. Itu kita menangis, minta raya rahmat Allah Ta'ala. Ya, Itu di antara akhwal para awliak, dia berbeza. Sebab jalan tasawuf akhwal tidak akan sama walau macam pun. Sebab masing-masing ada akhwal, cari masing -masing. orang masing-masing. Orang ni macam ni, orang ni macam ni, keadaan rohani dia. Ya, Itu di antara dia. kita prepare rohani, sebab kita akan bincang tajuk terus rohani, tempat cilik Tuhan, kalbi. Bila kalbi settle, lain settle. Ya, bila kalbi tak settle disangkut. Sebab kena enjin dalam ni bersih InsyaAllah diselamatkan Kemudian dan kata setengah daripada mereka itu Alamat dia itu Allah